A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat walafiat, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan juga bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita dapat sama-sama beribadah, dan mudah-mudahan apa sahaja amal ibadah kita harapkan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala menerima semua amal ibadah kita. Dan juga sama-sama kita berdoa mudah-mudahan dengan berkat pembacaan kitab Riyadhus Salihin pada hari ini yang disusun oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, dijadikan ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah. Dan juga mudah-mudahan dengan pembacaan kitab Riyadhus Salihin kuliah maghrib ini, anjuran Masjid Al-Abdul Razak, moga-moga kita semua ilmu yang kita timba, ilmu yang kita pelajari ini dapat kita amalkan dan dapat kita menyebarkannya. Amin, Allahumma amin. Dan tidak lupa juga kita doakan kepada setiap guru-guru kita dan juga kepada kedua orang tua kita, baik yang masih hidup ataupun yang sudah wafat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa merahmati mereka, dan dengan kita mendoakan mereka, mudah-mudahan kehidupan kita juga diberkatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah, pada minggu yang lalu kuliah maghrib kita ini, anjuran Masjid Al-Abdul Razak, telah pun sama-sama kita mulakan pada bab yang ke-45 dan telah pun selesai kita membaca hadis yang pertama. Maka sekarang ini kita akan membaca pada hadis yang kedua pula, insya-Allah. Wa an Abi Hurairah, bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsadallahu ta'ala ala madrajatihi malakan falamma ata alaihi qala ayna turid uridu akhan li fi hadhihi qaryah qala hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha alayhi qala la ghaira anni ahbabtuhu fillahi ta'ala qala fa inni rasulullahi ilaika bi anna allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi, rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sesungguhnya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada seorang lelaki berziarah kepada saudaranya di suatu desa yang lain, di suatu kampung, di suatu tempat yang lain. Kemudian Allah memerintahkan seorang malaikat untuk melindunginya sepanjang jalan yang ia lalui. Setelah orang itu melalui jalan, berkatalah malaikat kepadanya, "Kemana engkau menghendaki?" Atau lebih tepat lagi, "Kau nak pergi mana?" Begitulah dia. Orang itu menjawab, "Saya hendak ke tempat seorang saudaraku
di desa ini, di kampung ini. Malaikat bertanya lagi, adakah suatu kenikmatan yang hendak kau perolehi dari saudaramu itu? Ia menjawab, tidak. Hanya saja saya mencintainya kerana Allah. Malaikat itu berkata, sesungguhnya saya ini adalah utusan Allah untuk menemanimu guna memberitahukan bahawa sesungguhnya Allah itu mencintaimu sebagaimana engkau mencintai saudaramu itu kerana Allah. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang barusan saja kita baca dalam bab yang ke-45 dalam kitab Imam Nawawi, ia merupakan hadis yang kedua, yang mana bab yang ke-45 ini diajarkan kepada kita berkenaan tentang menziarahi, ya, dan juga bila kita ziarah itu akan terjadi hubungan bersahabatan antara satu dengan yang lain, mencintai antara satu dengan lain, dan juga sampailah kita berdoa antara satu dengan yang lain. Mencintai di sini ialah apa? Cinta kerana Allah, kasih sayang kerana Allah, ya. Maka dalam hadis yang kedua ini diajarkan kepada kita, satu adalah kita, ya, dianjurkan oleh Nabi SAW untuk melakukan ziarah. Ziarah bagaimana? Ya, kita mengunjungi, mengunjungi siapa para jemaah sekalian? Satu, kita mengunjungi ahli keluarga kita, ya. Kita mengunjungi ahli keluarga kita. Di antara ahli keluarga kita, mungkin kita mengunjungi abang kita, kakak kita, pakcik kita, dan juga kita menziarahi kedua orang tua kita. Dan lagi satu, kita menziarahi siapa? Kita menziarahi teman-teman kita, sahabat-sahabat kita yang sudah lama kita tidak menziarahi mereka. Dan lagi satu ialah kita menziarahi guru kita. Baik guru kita itu, ya, baik guru kita yang pernah mengajar kita waktu kita kecil, seperti kita dulu belajar mengaji Al-Quran, kita tidak kenal huruf-huruf Al-Quran, ya. Seperti kita mengaji alif, ba, ta. Kenapa saya ketawa para jemaah sekalian? Saya ingat, ya, sewaktu dulu saya masih kecil, ya. Saya masih kecil, mungkin lebih kurang, saya boleh kita cakap kita masih dulu dipanggil sekolah kindergarten, sekolah makan, ya. Sekarang dipanggil preschool, ya. Saya ada seorang guru yang mengajarkan saya tentang Al-Quran, ya. Sampailah saya boleh baca Al-Quran. Dan guru tersebut adalah orang perempuan, ya. Jadi saya panggil dia mak guru, ya, orang dulu-dulu, ya. Sampai sekarang ia masih hidup dan masih ada, ya. Pernah dulu satu ketika saya menziarahi beliau, ya. Saya menziarahi beliau dan saya sempat mendoakan beliau, ya. Di sini para jemaah yang dirahmati Allah, jasa seorang guru tu tidak dapat dibalas. Begitu juga jasa seorang ibu tidak dapat dibalas para jemaah sekalian. Sering saya mengatakan, ya, kita sebagai anak itu perlu menziarahi ahli keluarga kita, perlu menziarahi ayah dan ibu kita, perlu menziarahi guru-guru kita, ya. Walaupun ayah dan ibu kita telah meninggal, walaupun guru kita telah meninggal, bukan artinya, bukan bermakna tanggungjawab kita sudah selesai. Tidak, ya. Tanggungjawab kita kepada orang tua, tanggungjawab kita kepada guru tidak akan selesai. Bila selesainya apabila kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, barulah selesai. Dan di samping itu juga dalam hadis ini diajarkan kepada kita para jemaah sekalian adalah apa? Bila kita melakukan ziarah, ya, baik itu ziarah kepada sesiapa sahaja, laksanakanlah ziarah itu kerana Allah, ya, kerana Allah, ya. Kerana apa? Baginda Nabi SAW memperjelaskan kepada kita dalam sebuah hadis yang lain, diperjelaskan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
tidak dinamakan orang itu beriman sehingga ia mencintai saudaranya, tidak dinamakan orang itu beriman sehingga ia mencintai saudaranya lebih daripada ia mencintai dirinya sendiri. Maksud cinta di sini ia kita ambil berat berkenaan tentang saudara tersebut. Kita ambil berat, tak kiralah itu saudara senasab dengan kita, ataupun sahabat handai kita, ataupun jiran tetangga kita. Dengar mereka sakit, datang ziarah mereka. Dengar mereka ditimpa musibah seperti kematian, datang ziarah kepada mereka, bacakan doa, bacakan tahlil, ya. Saya ingat dulu kalau orang tua-tua dulu-dulu, ya, kalau ada orang kematian, yang tuan rumah tu tak payah sibuk-sibuk siapkan makan pada jemaah sekalian. Jiran tetangga ni yang bawa makan. Ya, orang-orang yang melawat ini bawa makan apa? Ini bagi kepada orang-orang yang datang. Hakata, begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka kalaulah kita melaksanakan ziarah itu kerana Allah, ya, kerana agama yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka fa insya-Allah ziarah kita ini, ya, ziarah kita ini akan jadi apa? Akan jadi berkat. Kita lihat sendiri di dalam hadis yang baru saja kita baca, hadis yang kedua dalam bab yang ke-45 dalam kitab Imam Nawawi ini, Allah mengutuskan seorang malaikat, ya, untuk apa? Melindungi perjalanan kita tersebut. Apatah lagi perjalanan itu Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi, perjalanan itu sampai kepada perjalanan yang diperbolehkan kita melaksanakan apa? Melaksanakan solat jamak, ya, solat qasar. Maka itu juga perlu untuk kita faham berkenaan tentang apa? Berkenaan tentang bagaimana cara ibadahnya seorang musafir. Ya, bagaimana cara ibadahnya seorang musafir. Ada sebahagian dan di dalam agama Islam kita disuruh bantu orang musafir tersebut. Nah, kita pula kalau musafir jangan mengharapkan bantuan orang. Kenapa saya mengatakan jangan mengharapkan bantuan orang? Tak apa, aku pergi rumah dia kan, confirm nanti aku dapat makan sedap-sedap. Tak mahu para jemaah sekalian. Kita kalau boleh musafir jangan sampai kita menyusahkan orang. Kita mau datang ziarah orang, jangan sampai memberatkan orang. Ya, memang dalam agama Islam diajarkan kita, kalau kita kedatangan tamu, ya, orang ziarah kepada kita, itu tuan rumah itu mau menyediakan makan ataupun tidak, itu terpulang kepada tuan rumah. Kerana menyediakan makan dan minum, menjamu orang datang, itu pahalanya besar. Tapi jangan kita mengharap, mesti aku dapat makan sedap-sedap. Jangan para jemaah sekalian. Sebab apa? Kita tidak tahu kondisi orang tersebut. Ziarahnya kita kepada orang itu bukan kerana makan, bukan kerana minum, ya. Ziarah kita pada orang tersebut kerana Allah. Begitu dia. Walaupun dia sihat, ya, kita redang, tak adalah aku ni datang rumah kau ni bukan apa, dah lama aku tak datang, tak dengar khabar pun dari kau, entah mungkin kau sakit pening ke, macam mana ke. Jadi aku pun jalan-jalan, ya, jadi aku bagaimana, ziarah lah kepada engkau. Alhamdulillah dapat jumpa, aku tengok engkau pun sihat, syukur alhamdulillah. Nah, begitu cara dia, ya. Begitulah dia yang dijelaskan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang kedua dalam bab yang ke-45. Hadis yang ketiga pula, wa anhu qala, dan juga daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man da'a maridan aw zara akhad lahu fillah nadahu munadiyan. Barang siapa yang mendoakan, ya, orang yang sakit ataupun ziarah kepada orang yang sakit kerana Allah Subhanahu wa taala, ya, nada munadian, maka berserulah maka berserulah dengan beberapa seruan. Tibta wa taba mamsyaka wa tabawwa'ta minal jannati manzilan.
engkau melakukan kebaikan dan baik pula lah perjalananmu, serta engkau dapat menduduki tempat dalam syurga. Rawahu Tirmidzi, diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi. Wa qala hadithun hasan, dan ia mengatakan, Imam Tirmidzi mengatakan darjat hadis ini adalah hadis yang baik, hadis yang hasan. Wa fi ba'd nuskhah, dan di antara beberapa lagi catatan-catatan hadis yang lain berkenaan tentang hadis ini, gharib, iaitu hadis yang gharib. Hadis baik dia hadis hasan ke hadis gharib ke, hadis bagaimana sekalipun para jemaah sekalian, kita ini sebagai kita ini perlu faham, perlu faham apa para jemaah sekalian. Tak payahlah sibuk-sibuk kita nak pergi kaji hadis ini. Maksud saya kaji hadis ni apa? Jangan sampai kita kaji, ini hadis ini orang ni tak baik. Jangan, tak payah para jemaah sekalian. Kita belajar ilmu hadis dan belajar hadis pada hakikatnya kita mempelajari tingkah laku, ucapan yang dilaksanakan oleh baginda Nabi SAW. Kalau hadis itu berupa bersabda Nabi SAW, berarti itu qauli, ucapan Nabi SAW. Kalau itu hadis itu berupa perbuatan Nabi SAW, fa'alan Nabi SAW, telah melaksanakan Nabi SAW, maka itu menunjukkan hadis fi'li. Kalaulah hadis itu dilihat oleh para sahabat yang Nabi SAW melaksanakan demikian, maka itu dinamakan takriri. Begitulah dia, dijelaskan oleh para alim ulama hadis. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dalam hadis yang keempat ini kita boleh lihat para jemaah sekalian, kita juga digalakkan. Apa dia? Digalakkan kita untuk apa? Untuk bukan hanya menziarahi orang-orang yang hidup atau yang mati atau yang sehat. Kita juga digalakkan untuk menziarahi orang yang sakit. Tapi bila kita menziarahi orang yang sakit, diajarkan para jemaah sekalian dalam agama Islam, apa dia? Kadang-kala minta maaf para jemaah sekalian, orang datang ziarah orang sakit ni, orang sakit tu tak minta apa-apa tau para jemaah sekalian. Orang yang tengah sakit kita ziarah, dia tak minta apa-apa. Dia tak minta buah ke, tak minta nasi ke, tak minta duit ke, tak ada. Tapi kita yang ziarah ni, kita yang ziarah ni, kalaulah katakan kita nak bawa barang makan, boleh ke tak boleh? Boleh, tak jadi masalah. Kalau kita tak nak bawa pun tak apa, tak jadi masalah. Lebih baik lagi kita bila ziarah orang sakit tu apa? Kita doakan dia. Mudah-mudahan dia diberikan kesihatan, diberikan panjang umur, diberikan kesabaran atas sakitnya ini. Dan juga apa para jemaah yang dirahmati Allah, bila kita ziarah orang sakit, minta maaf lah para jemaah sekalian, tapi ini banyak terjadi di kalangan masyarakat kita. Minta maaf para jemaah sekalian. Apa dia yang saya nak cakap? Kadang-kala kita ziarah orang sakit, dengan tidak secara langsung kita tanya, engkau macam mana? Sihat? Apa khabar engkau? Itulah engkau, aku dah cakap dengan kau, jangan makan ni, tapi engkau degil, engkau makan. Itulah aku dah cakap engkau, jangan gini, jangan gini. Yang kita mengomel kepada dia tu kenapa para jemaah? Apa fadilatnya? Apa manfaatnya kita dapat? Orang yang tengah sakit, lepas tu awak pun mengomelkan dia pula. Kita bilang, tak, aku ni bukan marah kau, aku cakap aja. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dan lagi satu, kadang-kala kita ni apa? Cakap kita ni, kita nak kena hati-hati para jemaah sekalian, kita nak kena hati-hati, Contohlah katakan kita bilang, aku dengar kau ni sakit kanser. Adalah dulu jiran aku sakit juga macam gini, dia sebenarnya dia tak tahu kalau diri dia sakit, tapi bila dia dah demam tak baik-baik, akhirnya doktor suruhlah pergi hospital.
Dah pergi hospital pula tu, bila doktor dah cek sana cek sini, dapat tahu kena kanser. Tahu-tahu bila dah kena kanser, dia pun dah risau, besok lusa mati dia kau. La haula wala quwwata illa billah. Janganlah kita cakap begitu kepada orang yang sakit. Janganlah, ya, tahu-tahu kita datang tengok, aku tengok engkau ni macam tak ada harapan lah. La haula wala quwwata illa billah. Jangan, ya. Ya, aku tengok engkau ni susah ni, kau nak baik ni, ya. Sebab yalah, tengoklah keadaan kau dah macam gini kan, mati ni susah ni. Ya. Tengok tak, orang dalam keadaan gitu berarti orang dalam keadaan susah. Ini bukan macam cerita Alibaba Bujang Lapuk tau. Apa dia bilang? Suami kau memang tak guna. Kalau dia balik, kau minta cerai dengan dia, lepas tu kau kahwin sama aku, insya-Allah kau selamat. La haula wala quwwata illa. Ini tak selamat tu maksudnya, ya. Kita kena hati-hati. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Kita digalakkan ziarah kepada orang-orang yang sakit, ya. Ziarah kita kepada mereka, doakan mereka, dan kalau boleh kita bantulah mereka. Mungkin kalau orang yang sakit tu orang susah, ya, orang susah, tanyalah kita. Minta maaf lah, bukan aku nak kepo-kepo ni, yalah kau pun dah sakit kan, ada apa-apa yang boleh aku bantu, ya. Ataupun apa, tak apalah, ya, suami awak sakit, awak kena jaga anak-anak, tak apalah, tak apa, awak jangan masak tau, ya, nanti saya hantar barang makan, tak apa, ya. Bismillah, hakadha. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Begitulah dia ginilah yang diajarkan dalam agama Islam. Beginilah yang diajarkan dalam agama Islam, ya. Jangan sampai kita apa, alamak Jenny sakit lagi, leceh lah, aku asyik nak kena pergi tengok muka dia je. La ilaha illallah. Tahukah kalian, kalau kita ziarah orang itu, ya, kalau kita jalan-jalan pergi rumah orang ziarah tu, ya, kalau kita datang kerana Allah, fillah, kerana Allah Subhanahu wa taala, maka, ya, maka apa para jemaah sekalian, perjalanan kita itu dirahmatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita bertemu antara sesama, ya, bila kita bertemu, kita akan apa? Kita akan salam, kita akan berpeluk, ya. Ya, kadang ingat dulu waktu saya rindu sangat dengan kawan-kawan saya, ya, seperti saya rindu dengan almarhum Habib Munzir, rindu dengan Habib Idrus Al-Idrus, ya, pimpinan Majlis Rasulullah Surabaya, rindu dengan Habib Nabil Al-Musawa, ya, rindu dengan juga kawan-kawan saya yang ada dekat Singapura, ya, seperti Ustaz Masduki, guru saya juga Ustaz Tengku Fauzi. Bila jumpa tu, ya, kita berpelukan, apa khabar, sihat antum Syekh? Baik, masya-Allah, lama kita tak jumpa, masya-Allah. Dan dijelaskan dalam agama Islam, bila kita bertemu, berangkulan antara satu dengan lain, di situlah malaikat mengistighfarkan kita dan gugur semua dosa-dosa kita. Hakadha, begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Begitulah yang diajarkan dalam agama Islam kita. Hakadha, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan kita semua. Wa an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu, daripada Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, qal innama mathalul jalisis salih wa jalisis su' kahamilil miski wa nafikhil kir. Perumpamaan, sesungguhnya, ya, perumpamaan kawan baik dan perumpamaan duduknya, ya, ataupun perumpamaan kawan yang baik dan kawan yang buruk adalah sebagaimana apa? Minyak misik yang baunya harum dan peniup perapian pandai besi. Pembawa minyak misik, fahamil misik innama yuhdhiyak. Pembawa minyak misik adalah kalanya memberikan minyaknya padamu.
wa imma an tabta'a minhu, atau engkau dapat membelinya, wa imma an tajida minhu rihan tayyiban, setidak-tidaknya engkau dapat memperolehi mencium bau yang harum daripadanya. Wa nafikhul kir imma an yuhriqa thiyabak wa imma an tajida minhu rihan muntinah. Adapun peniup penapian itu, maka ada kalanya akan membakar pakaianmu, atau engkau akan memperoleh bau yang busuk daripadanya. Ini macam mana para jemaah sekalian? Begini maksud hadis tu. Ya. Kalaulah kita itu ziarah, ya, ataupun kalaulah kita itu duduk-duduk ziarah, ya, kita ziarah, macam mana nak cakap, ya, perumpamaan pertemuan yang baik. Gini, ya, kan kalau kita jalan-jalan ziarah, berarti kan kita kan bertemu antara satu dengan lain. Itu umpamanya adalah apa? Pertemuan yang mendatangkan hasil ketenangan, ketenteraman dan bau yang wangi. Bau yang wangi ni bagaimana? Ya, bau yang wangi ni ialah apa? Ya, kita dah lama tak jumpa, kita pun melepaskan rindu antara satu dengan lain. Ya, dan kadang-kala bila kita melepaskan rindu antara satu dengan lain, terjalinlah hubungan silaturahim, terjalinlah hubungan persaudaraan yang telah lama putus. Ibarat bagaimana orang ini datang kepada kita, iaitu seperti wangi-wangian. Dan bila kita datang bertemu antara satu dengan lain kerana Allah Subhanahu wa taala, maka kita pun mendapatkan ganjarannya. Contoh para jemaah sekalian, ya, contoh seperti dulu saya datang ke Jakarta, saya ziarah Habib Munzir. Ya, bila saya masuk ke majlis beliau, iaitu majlis Rasulullah yang beliau pimpin di Jakarta, beliau duduk dekat wheelchair. Ya, saya orang dah ramai nak salam-salam beliau. Jadi saya diri kat tepi. Apabila beliau menoleh ke saya, beliau nampak saya, dia ulur tangan dia dua-dua begini. Dia ulur tangan, dia angkat tangan. Saya pun cepat-cepat datang, Habib, saya bilang, saya ingat saya nak salam dia. Dia tarik tangan saya, dia peluk saya. Saya pun peluk dia, menitis air mata saya. Nangis, saya rindu sangat dengan dia. Dia bilang apa? Ya Habibi, kudu apa katanya? Ya Habibi, kalau dalam bahasa Melayu begini, wahai kekasihku, kedatanganmu memberikan aku kesihatan, mewangikan majlis, mencahayakan majlis. Saya peluk dia, nangis saya, para jemaah sekalian. Masya Allah. Hakata para jemaah sekalian. Tapi kita lihat, kalau kedatangan orang itu sebaliknya pula. Sebaliknya pula berarti apa? Contoh kadang-kadang kita marah betul-betul. Okeylah, kalau macam itu baris ni, kalau datang jumpa aku, ya, kita bersemuka. Tengok siapa yang betul, siapa yang salah. Dia datang. Datangnya dia tu, datangnya pertemuan tersebut, apakah pertemuan itu wangi? Apakah pertemuan itu pertemuan yang bahagia? Pertemuan turun ketenangan? Tidak. Tapi pertemuan itu bagaimana? Bukan menyelesaikan masalah, tetapi menambahkan masalah, mengkeruhkan keadaan dan menggelapkan keadaan, sampai akhirnya apa? Okey, kalau dah macam gitulah engkau cakap putus saudara. Akhirnya apa? Terputus yang silaturahim. Dah akhirnya apa? Keluarga dengan keluarga sudah tidak apa? Sudah tidak mesra. Sudah tidak apa? Sudah tidak ada kasih sayang antara satu dengan lain. Ini terjadi tidak para jemaah sekalian? Sahabat handai apabila bertemu kerana marah, apa jadi para jemaah sekalian? Sudahlah, kalaulah macam gini, engkau datang jumpa aku datang jumpa engkau, tak habis-habis engkau menyusahkan orang, aku tak payahlah jumpa kau lagi, jalanlah. Apa jadi para jemaah sekalian? Apakah ini agama Islam? Apakah ini yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW? Tidak para jemaah sekalian, tidak.
Tapi baginda Nabi SAW mengajarkan kepada kita apa para jemaah sekalian? Apa yang diajarkan oleh Nabi SAW? Nabi ajarkan kepada kita kasih sayang. Nabi ajarkan kepada kita lemah lembut. Nabi ajarkan kepada kita hormat menghormati antara satu dengan lain. Alangkah tenangnya, baiknya kalaulah pertemuan tersebut seperti yang Nabi SAW jelaskan hadis tersebut. Umpama minyak wangi yang datang, ya, kita pun apa, walaupun kita tak ada minyak wangi tu, tapi bila dia datang, ya, ziarah kepada kita, akhirnya apa, wangian tu pun melekat kepada tubuh badan kita. Dan bila melekat ke tubuh badan kita, bagaimana? Membekas kepada kita, dan kita pun dapatlah meresap wangi tersebut. Meresap wangi tersebut apa? Dapatlah berubah keadaan hidup kita. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah. Saya ingat dulu sewaktu almarhum Habib Munzir datang ke rumah saya, kerana beliau cinta sangat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta sangat kepada gurunya Sayyidil Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia Habib Umar, pelihara, mudah-mudahan di bawah pemeliharaan Allah Ta'ala. Bila datang para jemaah sekalian, kita baca maulid di rumah saya, kerana cintanya dia kepada Nabi SAW. Bila beliau sampai dan dalam keadaan kita baca maulid, tahu-tahu berubah majlis maulid tersebut dengan apa? Dengan apa? Semua orang melihat ke wajah Habib Munzir, ada yang senyum, ada yang menangis. Kerana apa? Ini dia mahabbah, ini dia kekuatan ziarah, yang mana dijelaskan dalam hadis Nabi SAW. Cintanya kepada Rasulullah SAW tempias kepada semua. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Hakata para jemaah sekalian. Sama juga contoh seperti apa? Seperti kita datang ke kota Madinah dalam perjalanan, ya, ingat saya, ya, sewaktu saya memimpin jemaah umrah ziarah ke kota Madinah, saya kasih tahu dengan driver bus. Saya bilang apa? Kalau lagi 30 km nak sampai ke Bir Ali, itu sudah perbatasan antara tanah haram Madinah dengan tanah halal. Ya, kasih tahu saya. Jadi apa biasa saya buat para jemaah sekalian? Lagi 30 km sudah mau sampai, apa saya buat para jemaah sekalian? Saya akan apa? Saya akan bangun dan saya akan perbaiki baju saya akan pakai sarban, ya, saya akan wangi-wangi. Lepas tu nanti saya akan kejut jemaah dekat dalam bas kalau mereka tidur. Haji, bangun haji, kita lagi 30 km dah nak sampai Madinah. Bangun ya, bangun. Kalau boleh awak pakai minyak wangi, ya, kita nak masuk kampung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita nak ziarah Rasulullah. Apa saya buat para jemaah sekalian? Nanti saya beri salam pada Rasulullah, saya baca selawat. Lepas tu nanti saya baca apa? Tala'al badru alaina. Bayangkan kita bila dalam perjalanan nak masuk kampung Rasulullah, dengarkan bacaan-bacaan seperti ini. Ada orang nangis, ada orang, ya Allah, mana Madinah, mana katanya Madinah tu apa? Kubah Rasulullah tu warna hijau. Ada datang, ustaz, ya saya, mana kubah yang warna hijau? Saya nak tengok. Masya Allah. Nah, beginilah dia para jemaah sekalian, dia ziarah tu beginilah dia. Sebab itu kadang-kala kalau awak datang rumah saya, ya, awak datang rumah saya, ya, kadang-kadang saya buka pintu, kadang-kadang isteri saya buka pintu, kadang-kadang anak saya buka pintu. Macam mana kalau saya jumpa awak? Saya sendiri, pakcik saya datang rumah saya sendiri apa? Saya rangkul dia, saya cium pipi dia, saya pimpin dia, jemput duduk, bilang gini. Ya. Makcik saya pun sama dia lah. Ya, saya tanya, cik apa khabar, anti sihat, baik, saya cium dia. Masya Allah. Apatah lagi, ya, anak murid saya yang datang sekalipun, walaupun saya ni mereka anggap guru kepada saya, tapi saya akan cium tangan anak murid saya. Ini dia ziarah para jemaah sekalian, mahabbah,
Yang mana inilah mahabbah yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW, yang dapat merobohkan semua tiang-tiang, yang dapat merobohkan semua kegelapan-kegelapan hati, dapat merobohkan semua perbuatan-perbuatan hasad, dengki, fitnah, jahat, segala macam kezaliman. Roboh dengan apa? Mahabbah, kasih sayang. Ini yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Kalau kita buka hadis Wahsy, kita tahu Wahsy yang diupah oleh Hindun untuk bunuh pakcik Nabi SAW, iaitu Sayyidina Hamzah dalam peperangan Uhud. Bagi siapa yang pernah ziarah ke Madinah, ya, tahulah dia tempat Uhud ni bagaimana. Ada makam Sayyidina Hamzah radhiyallahu an, pakciknya Nabi SAW. Tapi bila turun wahyu yang mana, ya, untuk menyeru kepada Wahsy, untuk Wahsy memeluk agama Islam, Wahsy jelas sekali kepada Rasulullah, kenapa engkau datang jumpa aku? Ada apa engkau datang jumpa aku? Aku ni pemabuk, aku ini pencuri, perogol, katanya. Aku ini pembunuh pakcik engkau, katanya. Engkau datang jumpa aku, engkau nak suruh aku masuk Islam? Sudahlah, tak payahlah. Dah tak ada harapan bagi aku untuk masuk Islam. Allah mungkin tak ampunkan dosa aku. Tapi apa dibuat oleh Nabi SAW? Nabi jelaskan apa? La taqnatu min rahmatillah. Nabi membaca ayat Al-Quran ini. La taqnatu min rahmatillah. Janganlah kamu putus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya apa para jemaah sekalian? Wahsy memeluk agama Islam. Hindun pun memeluk. Hindun yang upah Wahsy untuk bunuh Sayyidina Hamzah, akhir-akhir hidupnya Hindun datang jumpa Rasulullah dan beliau memeluk agama Islam. Kerana apa? Ni dia cinta dan kasih sayang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka begitu juga kita, ya. Jangan kita simpan dendam, jangan kita simpan marah, jangan kita simpan Jenny lah dulu aku ingat perbuatan dia. Sudahlah, sudah. Perkara yang lama sudah tidak perlu lagi untuk diungkit kembali. Kerana apa? Tidak ada manfaatnya. Tidak ada manfaatnya sama sekali. Hakadha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, hari ini kita dapat baca 3 potong hadis daripada bab yang ke-45 ini. Alhamdulillah. InsyaAllah pada minggu hadapan pula kita akan lanjutkan lagi pada hadis yang ke-5 pula, insyaAllah, ya para jemaah yang dirahmati Allah. InsyaAllah pada minggu hadapan kita akan membaca pada hadis yang ke-5 pula, insyaAllah. Baiklah para jemaah sekalian, dengan akhirnya, ya, dengan kita dah baca tiga potong hadis ini, maka saya cukupkanlah kuliah maghrib kita, pengajian kita pada hari ini, dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala mengampunkan dosa-dosa kita dan menerima semua amal ibadah kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memakbulkan semua hajat-hajat kita. Dan mohon maaflah kepada para jemaah sekalian sekiranya dalam penyampaian saya ini ada terkasar bahasa dan sebagainya. Mohon maaf sebesar-besarnya. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Terima kasih para jemaah sekalian.